Well, this is computer testing for setup. Dengar tak ke atas speaker. Tengah study untuk besok ada final exam, final semester untuk subjek multimedia technology. GNB 113. Depan ibu study. Study rasanya baca macam tu je. Banyak juga besok exam start pukul 4:30. Petang pagi besok boleh ikut nak study. Kerimak tak tengok pun. Kerimak multimedia teknologi ni, kerimak tak tahu tengok, takut-takut pun tak. Apa yang cakap? Hari ni tak pergi mana-mana. Hari ni duduk rumah saja. Tadi bukan study sangat. Tengok Facebook, internet. So tadi ada, tapi dia keluar, dia buat dia pi buat study group kat luar. Tak tahu lah kat luar Nintendo ke ataupun kat dalam Nintendo. Sekarang pukul 11:15, 11:10 malam. Hari ni 7 bulan hari Isnin, besok hari Selasa exam. Lepas tu lusa ada exam juga, ayah bu exam CO computer organization. Penat tu saja. Apa yang nak beritahu? Ambul air dah start panjang. Walaupun panjang macam ni, tebal ke, panas lah. Panas. Kipas buka tapi kuat. Malam ni dah tak pantat. Nak hujan ke tak? Tengok macam sangat tak hujan esok petang. Pagi sama lah, jangan hujan langsung. Malam, kalau malam ni hujan tak payah. Tapi kalau esok hujan payah lah. Nak naik bas esok awal kan so. Itu kot nak beritahu. Dah hari-hari sebelum ni pernah marah duduk rumah. Hari sebelum ni 2 hari lah, 2 hari dah lah hari duduk rumah. Tak keluar pergi mana pun. Makan kat kedai. Beli bawa balik. Hari ni lah malam tadi kita tengok. Beli makan balik ini 2 malam lepas je makan kat sana, kat kedai makan. Okey, jumpa lagi.